Okey, sebelum orang sampai, ini dia GW Cannon, pickup baru terbaru GWM. Ini ialah versi eksekutif, ini ialah versi pekerja. So kalau tengok boleh tahan jugalah rupa dia. Tengok. Ini belakang dia. Kedua-dua datang dengan enjin yang sama, enjin yang sama. Ini rupa belakang dia. Tengok lampu yang ini lebih simple, manakala lampu yang eksekutif tengok oi lebih canggih lah. GW Cannon . Kita tengok dalaman yang eksekutif dulu, tengok rim. Ini rim dia. Dia punya sports bar boleh tahan . Aha, ada menarik. Ada side step. Dan dalaman ini rupa dalaman dia. Fuh, tengok pintu dia. Macam Bentley boy, jangan main-main.